satu isu yang sangat besar yang berkaitan dengan amanah umat. Saya tidak nak bercakap banyak. Satu saja poinnya saya nak sebut tentang apa yang disebut dalam laporan Ketua Audit Negara iaitu berkaitan dengan urus harta jemaah Sdn Bhd. Atau ringkasnya UGSB. Syarikat ini ditubuhkan pada penghujung tahun 2018 pada era kerajaan PH 1.0. Kononnya untuk menyelamatkan tabung haji Namun hingga hari ini, tahun 2025, hala tuju penyudahnya masih tidak jelas dan penuh tanda tanya. Yang berhormat, Datuk Speaker pun maklum tentang perkara ini. Kita perlu bercakap jujur. Tuan di Pertua, UGSB ditubuhkan di bawah Kerajaan Pakatan Harapan dengan tujuan memulihkan kedudukan keuangan tabung haji. Ketika itu, sebanyak banyak aset bernilai 9.7 bilion termasuk pegangan dalam 106 syarikat. Tersenarai 29 hartanah beberapa hotel yang dulu hotel tabung haji sekarang dah bertukar kepada hotel raya kalau tak silap saya. Dan aset-aset peladangan yang telah dipindahkan kepada UJSB urus harta jemaah senian Sebagai ganti, UJSB menerbitkan dua sukuk berjumlah 19.6 bilion yang ada dua tempoh matang, satu tujuh tahun dan satu sepuluh tahun, serta membayar tunai sebanyak tiga ratus juta ringgit Malaysia. Menjadikan keseluruhan 19.9 bilion, tujuannya menampal jurang antara aset dan liability tabung haji agar laporan keuangannya kembali mencatat lebihan aset. Namun hakikatnya, 19.9 bilion ini bukan keuntungan. Ia adalah hutang yang mesti ditebus oleh UGSB kepada tabung haji Lebih membimbangkan sukuk ini bersifat tanpa kupon, zero kupon sukuk Namun mempunyai nilai pulangan matang yang menyebabkan tanggungan kerajaan meningkat dari tahun ke tahun Dan berdasarkan laporan ketua audit negara siri 32025 pada muka surat 57 Komitmen jaminan kerajaan persekutuan kepada UJSB meningkat kepada 23.815 bilion bagi tahun 2024. Naik hampir 0.70 bilion berbanding tahun sebelumnya. Ini membuktikan bahawa beban fiskal bukan semakin ringan tetapi semakin bertambah. Setelah enam tahun berlalu, Tuan Di Pertua, sudah enam tahun berlalu, jumlah penebusan suku UJSB hanya berjumlah 400 juta sahaja yang dikatakan 19.9 bilion tadi yang baru ditebus 400 juta kira-kira dalam 2% daripada jumlah keseluruhan. Ini bermakna baki 19.2 bilion masih belum ditebus. Dalam masa yang sama nilai aset UGSB sekarang ini hanya sekitar 9.7 bilion maka wujud jurang hampir 9.5 bilion antara suku dan nilai aset yang dipegang oleh UGSB. Soalnya dengan jurang sebesar ini, bagaimana UGSB akan menebus sukuk menjelang matangnya sukuk pada tahun 2026 satu dan satu lagi sukuk pada tahun 2029 iaitu 7 tahun, 7 tahun dan juga 10 tahun. Yang berhormat yang dipertua izinkan saya jelaskan kronologi penting supaya dewan ini faham konteks sebenar. Kerana kadang-kadang bila bercakap tentang isu tabung haji UGSB ini Pihak kerajaan sendiri pun sentiasa uh, memberikan jawapan bertulis. Tidak mahu berjawab secara lisan kerana mungkin lebih selesa begitu untuk tidak ada argument yang panjang. Kronologinya pada Disember 2018, UGSB ditubuhkan oleh kerajaan PH sebagai syarikat tujuan khas uh, SPV untuk memulihkan tabung haji. Mei 2019, UGSB menerbitkan dua sukuk bernilai 19.6 bilion membayar 300 juta tunai kepada tabung haji sebagai balasan pembinaan aset 9.7 bilion. 2020 hingga 2022, tabung haji kembali stabil dengan hibah purata 3.10 diisytiharkan selama 4 tahun berturut-turut. Namun kestabilan itu diperoleh kerana liability dipindahkan kepada UGSP. Bukan hasil pulangan sebenar aset. 29 September 2023, Perdana Menteri PMX Tambun mengumumkan hasrat kerajaan untuk memulangkan semula aset-aset tabung haji yang dipegang oleh UGSP. Beliau menyatakan keyakinan terhadap tahap tadbir urus baharu tabung haji yang ada sekarang ini. 18 Februari 2025, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama telah memaklumkan di Dewan Rakyat ini bahawa rundingan pemulangan aset akan dimuktamadkan pada suku pertama tahun 2025 serta memberikan jaminan bahawa proses tersebut tidak akan menjejaskan kedudukan keuangan tabung haji maupun kepentingan deposit. Sekarang ini dah bulan 10. Suku pertama 2025 sudah pun lama berlalu. Soalnya sehingga hari ini pelan tindakan masih tidak kelihatan. Bagaimana pemulangan itu akan dilaksanakan? Bila ia akan berlaku? dan dengan sumber dana apa jika jurang hampir 9.5 bilion masih lagi wujud siapakah yang akan menanggungnya UJSB kah atau tabung haji kah atau pembayar cukai kah kita sebagai rakyat ataupun kerajaan yang akan membayar kah tuan dipertua janji untuk memulangkan aset tanpa pelan penebusan yang jelas hanyalah retorik politik kita tidak boleh terus menipu diri dengan angka cantik di atas kertas sedangkan beban sebenar disembunyikan di bawah kapet. Rakyat dan pendeposit berhak tahu di mana pelan penebusan, apa strategi pelaksanaan dan bila aset ini akan dikembalikan kepada tangan tabung haji. Saya dalam persidangan yang lepas pun telah bangkitkan. Sampai sekarang saya tidak menerima jawapan daripada kerajaan tentang perkara ini bilakah kerana suku pertama 2025 sebagaimana dijanjikan oleh Menteri Agama dalam Dewan ini tidak ada nampak bayang-bayangnya. Yang berhormat tuan dipertua, kita juga mesti menilai semula falsafah pengurusan aset Tabung Haji. Pada zaman PH muncul cadangan pelupusan besar-besaran ladang Tabung Haji. Yaitu di bawah kelolaan Tabung Haji Plantation daripada 100,000 hektar ladang hendak dikecilkan sekitar 24,000 hektar sahaja, iaitu pengurangan hampir 75% pegangan ladang Tabung Haji. Ini ibarat menjual angsa yang bertelur emas. Antara ladang terlibat ialah Bumi Surya Ventures dan Maju Mas Warisan di Sarawak yang dicadangkan kepada dijual kepada Tamako Plantation di bawah harga 100 eh, di bawah harga pasaran dengan nilai 170 juta lebih rendah daripada harga sebenar pasaran. Apabila Perikatan Nasional mengambil alih kerajaan di bawah kepimpinan Pago pada waktu itu, kita telah membatalkan penjualan ladang itu dan kita telah memulihkan ladang itu sehingga sekarang saya tak tahulah apa status ladang itu adakah masih berada di Tabung Haji Plantation ataupun senyap-senyap sudah pun beralih kepada tangan yang lain inilah falsafah dua pentadbiran kerajaan PH melihat aset strategik sebagai liability dan mudah memilih jalan pintas untuk jual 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 aset ini kerajaan PN melihat aset ini sebagai potensi jangka panjang yang boleh dipulihkan dan menjana hasil untuk generasi akan datang. Tabung haji bukan milik kerajaan, tuan dipertua. Ia milik umat Islam. Hasil jerih payah rakyat kecil yang menabung. Satu demi satu, seringgit demi seringgit, menguruskan hanya. Menguruskannya bukan hanya soal angka atau laporan kewangan. Tetapi soal amanah, tanggungjawab di sisi Allah SWT. Maka UJSB bukan sekadar isu teknikal. Ia adalah ujian kejujuran dalam menguruskan harta umat. Justeru saya mendesak kerajaan. Agar mengambil langkah-langkah berikut, kita pembangkang yang konstruktif, bukan kita nak balun kemudian kita nak lihat kemusnah. Kita mencadangkan uh, cadangan yang konstruktif iaitu pertama, tubuhkan jawatan khas, khas parlimen, by partisan, bagi menilai semula struktur prestasi UGSB termasuk strategi pelaburan, penilaian aset, risiko fiskal kepada kerajaan. Bentangkan pelan pelan uh, penebusan suku berfasa lengkap dengan angka dan jadual tahunan yang jelas bagi menunjukkan komitmen sebenar kerajaan dalam menebus baki 19.2 bilion ini duit pendeposit pendeposit tabung haji wajibkan penerbitan laporan tahunan UGSB kepada umum dengan penilaian bebas independen valuation dan kemaskini kemas kini penebusan sebenar supaya rakyat tahu kedudukan sebenar aset umat Islam ini hentikan retorik pemulangan aset selagi tiada pelan tindakan yang konkret dan dijamin tidak membebankan TH ataupun penipozit. Pertimbangan pertimbangan penstrukturan semula sukuk sama ada dengan melanjutkan tempoh matang, menukar sebahagian daripada pegangan ikuti kerajaan ataupun melaksanakan hekat terhad asalkan tidak menjejaskan kepentingan para penipozit. Akhirnya tuan dipertua, laporan ketua audit negara telah menzahirkan realiti sebenar. Komitmen jaminan kerajaan jaminan UJSB kini 23.81 bilion, 815 bilion, penebusan hanya 400 juta dan jurang 9.5 bilion masih tidak terjawab. Ini bukan masa untuk slogan dan pengumuman manis tetapi masa untuk pelan konkrit dan tindakan berani jika kerajaan benar serius mahu mengembalikan maruah tabung haji maka bentangkan pelan penebusan laksanakan tindakan nyata dan kembalikan keyakinan pada pendeposit dan umat Islam dalam negara kita. Sekian terima kasih Tuan Di Pertuan. Terima kasih.